Assalamualaikum dan salam sejahtera. Buletin Pahang edisi malam 18 Julai 2021 bersama saya Fansurina Abdullah. Jabatan Perhutanan Negeri Pahang JPNP telah menahan 29 individu termasuk seorang ahli Dewan Undangan Negeri Adun Teratai Selangor di Kampung Rakoh Pos Lenjang Lipis kerana memasuki kawasan hutan simpan tanpa kebenaran. Pengarah JPNP Yang Hormat Datuk Dr. Muhammad Hizamri Muhammad Yassin dalam satu kenyataan media berkata pihaknya dengan kerjasama polis Diraja Malaysia PDRM, Ibu Pejabat Polis Daerah IPD Lipis telah menahan kesemua individu terbabit sekitar jam 8 pagi tadi. Turut ditahan bersama kumpulan ini adalah Yang Berhormat Ahli Dewan Undangan Teratai yang beralamat di Bandar Mahkota Ceras, Selangor dan turut disita adalah 11 buah kenderaan pacuan 4 roda. Beliau berkata hasil siasatan awal mendapati kumpulan ini telah memasuki hutan simpan Ulu Jelai Lipis sekitar jam 11 pagi pada 17 Julai tanpa kebenaran dan dimaklumkan untuk memberi bantuan makanan kepada penduduk orang asli Pos Lenjang Lipis. Kesemua suspek yang ditahan telah dibawa ke Balai Polis Sungai Koyan untuk saringan kesihatan dan siasatan lanjut di bawah Seksyen 47 dan 88 Akta Perhutanan Negara. Masing-masing keperluan permit memasuki hutan simpan serta kuasa menangkap, menyita dan menyiasat oleh pegawai perhutanan. Beliau berkata siasatan lanjut masih lagi dijalankan bersama pihak PDRM setakat ini. Sementara itu, Ketua Polis Pahang Yang Dihormati Datuk Ramli Muhammad Yusof ketika dihubungi turut mengesahkan tangkapan berkenaan. Terima kasih, Menteri Besar Pahang. Itulah ucapan yang meniti di bibir penyewa premis perniagaan di bawah Majlis Bandaraya Kuantan MBK apabila mengetahui mengenai pemotongan atau diskaun kadar sewa bulanan sebanyak 50% yang diumumkan baru-baru ini. Rata-rata yang ditemui mengakui terkesan dengan wabak COVID-19 yang melanda kerana orang ramai lebih banyak duduk di rumah dan kurang berada di luar menyebabkan mereka sukar untuk mendapatkan pelanggan seperti biasa. Seorang peniaga Puan Saniah Cik Ngah yang menyewa premis perniagaan MBK lebih 20 tahun jelas mengakui terkesan dengan keadaan sekarang dan perniagaan agak merosot berbanding sebelum ini. Beliau yang mengetahui mengenai potongan 50% tersebut melahirkan rasa syukur dan berterima kasih kepada Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang atas keputusan yang dilihat dapat meringankan beban peniaga-peniaga yang menyewa premis di bawah Majlis Bandaraya Kuantan. Terima kasihlah bagi Menteri bagi pengurangan ke atas tengok kita ni. Bagi orang lain pun mungkin membantulah agak cepat-cepat bila COVID ni kan, agak kita ni merosotlah pada biasa tu. Beliau berkata demikian ketika ditemui unit komunikasi dan media Pahang di premis perniagaan di Jalan Besar di Kuantan hari ini. Sementara itu, menurut Iliana Jiha Azhar yang membantu menguruskan premis perniagaan milik ibunya yang sudah berniaga di premis tersebut hampir 10 tahun, menyatakan perniagaan ibunya agak terkesan sejak pelaksanaan PKP kerana jumlah pengunjung yang kurang. Kerana terima kasih sebab bagi sumbangan still ambil kisah tentang peniaga-peniaga kecil macam terang semua. Beliau juga melahirkan rasa terharu atas bantuan tersebut kerana ia jelas mencerminkan keprihatinan Kerajaan Negeri Pahang di bawah kepimpinan Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang Datuk Seri Haji Warosi Wa Ismail terhadap peniaga-peniaga kecil. Dengan potongan sebanyak 50% terhadap kadar sewaan premis yang diberikan, sedikit sebanyak meringankan beban mereka sebagai peniaga yang agak terjejas sepanjang pelaksanaan PKP yang dilaksanakan. Jabatan Kesihatan Negeri Pahang JKNP mengesan 10 kes disahkan positif COVID-19 adalah jangkitan daripada varian baharu yang membimbangkan iaitu VOC, varian Delta B1617 berdasarkan sampel yang diuji setakat semalam.
Pengarah JKMP Yang Hormat Datuk Dr. Haji Bahari Datuk Tok Muda Cik Haji Awangah ketika dihubungi Unit Komunikasi dan Media Pahang UKOM berkata, ujian ini berdasarkan 12 sampel genomik yang dihantar. Sehingga 17 Julai, sebanyak 12 sampel genomik yang dihantar dikesan sebagai VOC di negeri Pahang, di mana 10 sampel adalah varian Delta dan baki 2 sampel lagi adalah varian Beta. Beliau berkata setakat ini pihaknya mengesan satu kluster di Kuantan adalah jangkitan daripada varian Beta B1351 dan kesemua kluster yang berlaku di daerah Kuantan telah dihantar untuk ujian jujukan genom tetapi keputusannya masih belum diketahui. Menurut beliau, berdasarkan kepada peningkatan kes yang meningkat di Kuantan, berkemungkinan jangkitan VOC telah pun menular dalam masyarakat. Jelasnya lagi, VOC iaitu variant of concern atau variant yang membimbangkan ialah variant virus COVID-19 yang boleh menyebabkan penularan jangkitan dengan pantas. Ia juga menyebabkan jangkitan dengan gejala dan komplikasi yang teruk serta menyebabkan peningkatan kadar kematian akibat COVID-19. Varian Delta yang digelar super strain adalah 2.5 kali lebih tinggi kadar keberjangkitannya, di mana ia didapati boleh tersebar melalui udara ataupun airborne dalam tempoh 15 saat walaupun tanpa sentuhan jika berada dalam ruang yang sempit. Manakala bagi varian Beta, kadar keberjangkitannya adalah 1.5 kali lebih tinggi. Pahang kembali mencatatkan peningkatan kes COVID-19 kepada 369 kes jangkitan pada hari ini berbanding 317 kes semalam. Berdasarkan maklumat daripada Jabatan Kesihatan Negeri Pahang JKNP, Kuantan adalah daerah paling tinggi iaitu melibatkan sebanyak 179 kes, diikuti Bentong mencatatkan sebanyak 109 kes. Selain itu, Jerantut mencatatkan sebanyak 31 kes, Temerloh 14 kes, Lipis 10 kes, masing-masing 6 kes di Maran dan Canberra Highlands, Bera 5 kes, Raub 4 kes, Pekan 3 kes dan Rompin 2 kes. Sementara itu, semua masyarakat perlu bersama-sama dalam usaha mengawal penularan jangkitan COVID-19 ini kerana tanpa kerjasama semua pihak, usaha ini tidak akan membuahkan hasil yang diharapkan. Kebawah duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja Pahang, Tengku Mahkota Tengku Hassanal Ibrahim Alamsyah, Ibni Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Bilashah, berkenan bercemaduli menyantuni rakyat di Kampung Permatang Siput di Pekan semalam. Keberangkatan Tuanku diiringi adinda-adinda Yang Amat Mulia Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Afzan Aminah Hafizatullah binti Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Bilashah dan Yang Amat Mulia Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Jihan Azizah Atiatullah binti Al-Sultan Abdullah Riatuddin Al-Mustafa Bilashah. Selain bertanya khabar, Kebawah Duli Yang Maha Mulia Pemangku Raja turut mengurniakan sumbangan kepada penduduk termasuk kanak-kanak di perkampungan orang asli berkenaan. Suasana meriah dan terharu dinyatakan oleh kebanyakan orang kampung apabila keluarga diraja Pahang ini berangkat ke sana bertemu dan bertanya khabar. Kebawah Duli Tuanku dan Adinda juga dijamu buah durian yang ditanam sendiri oleh orang asli di kampung berkenaan. Seramai 25 warga emas dan orang kelainan upaya OKU telah menerima bantuan prihatin Pahang BPP secara pandu lalu di perkarangan Pejabat Khidmat Ahli Dewan Negeri Lancang baru-baru ini. Pengerusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan Alam Sekitar, Perladangan dan Komoditi Negeri Pahang yang juga Ahli Dewan Negeri Lancang Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syaka Haji Syamsuddin berkata, majlis tersebut disampaikan secara pandu lalu bagi mengurangkan risiko penyebaran pandemik COVID-19 ketika ini. Jelasnya lagi, masih ramai penerima BPP bagi kawasan Dewan Negeri Lancang ini, namun atas faktor keselamatan dan SOP, hanya 25 orang sahaja dapat diberikan
manakala penerima selebihnya akan dikreditkan terus ke dalam akaun bank masing-masing oleh pihak Jabatan Kebajikan Masyarakat JKM. Beliau berkata demikian dalam satu hantaran di laman Facebooknya baru-baru ini. Dalam hantaran itu juga, Yang Berhormat Datuk Seri Haji Muhammad Syakar turut menyatakan rasa penghargaan beliau terhadap petugas-petugas JKM daerah Temerloh. Beliau berharap sumbangan BPP tersebut dapat dimanfaatkan sebaiknya oleh semua penerima yang layak. Pahang mencatatkan purata suntikan vaksinasi COVID-19 sebanyak 11,021 suntikan sehari dalam tempoh 7 hari kebelakangan ini. Pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Pahang JKMP, Yang Hormat Datuk Dr. Haji Bahari Datuk Tok Muda Cik Haji Awangah berkata, jumlah ini menunjukkan peningkatan yang ketara berbanding sebelum ini. Jelas beliau, secara umumnya, pada bulan Julai, Pahang mencatatkan purata sebanyak 9,389 suntikan setiap hari. Namun jika dilihat pada 7 hari ke belakang, purata suntikan adalah sebanyak 11,021 per hari. Beliau berkata demikian ketika dihubungi Unit Komunikasi dan Media Pahang UKOM semalam. Beliau berkata sejak bermula program imunisasi COVID-19 kebangsaan di negeri Pahang, sebanyak 490,824 suntikan vaksin COVID-19 telah diberikan kepada penduduk negeri ini. Menurutnya, 303,131 suntikan merupakan suntikan dos pertama, iaitu melibatkan 18.1% daripada jumlah penduduk di Pahang. Manakala baki sebanyak 187,693 suntikan lagi merupakan suntikan dos kedua, iaitu melibatkan sebanyak 11.52% daripada jumlah penduduk. Menurut beliau lagi, sehingga 18 Julai, Pahang telah menerima 187,160 dos vaksin, iaitu bertambah sebanyak 16,960 dos berbanding agihan asal. Jika dulu, ketika menumpang hidup di rumah pusaka nenek, kehidupan agak sukar kerana terpaksa menghadapi banjir besar apabila tiba musim tengkujuh. Tapi kini semua berubah selepas menerima bantuan Rumah Rakyat Pahang RRP yang menjadi tempat berteduh jauh lebih selesa bagi Nur Syahidah Muhammad Bakri, 32 tahun, bersama suami Muhammad Syahrudin Hamidun, 40 tahun, serta seorang anak. Katanya rumah RRP ini memang sinar baharu bagi mereka sekeluarga memulakan hidup. Apatah sebelum ini, setiap kali banjir besar, rumah pusaka arwah Tok beliau pasti dinaiki air. Dia sangat gembira kerana akhirnya dapat menjalani hidup bersama keluarga di rumah sendiri, di kawasan tinggi dan selamat serta tidak perlu berpindah lagi. Terima kasih Yang Amat Berhormat Menteri Besar Pahang dan Kerajaan Negeri yang membantu mereka sekeluarga sehingga dapat memiliki rumah ini. Menurutnya lagi, kehidupan sekeliling juga rasa lebih selamat dan selesa kerana tidak lagi berhadapan masalah banjir. Sekian Buletin Pahang edisi malam bersama Unit Komunikasi dan Media Pahang. Ikuti Pahang Media di Facebook, Instagram, YouTube dan Twitter. Teruskan bersama kami dalam Buletin Pahang edisi pagi untuk berita-berita terkini di negeri Pahang. Assalamualaikum.